Okay, hari ni second attempt dekat Pangi Mesej Pangi Mesej untuk drone. So budak-budak ni teman saya lah. Kita buat video. Kita tengok. Excited doang. Kita pun tengah download a few video. Nanti kita nak tengok macam mana.
Okay, kita dah selesai buat video. Nanti kita upload lah video drone. Terima kasih. Okay, nanti jumpa lagi. Ini geng-geng yang ada lah membantu dalam rakaman. Tapi masnya tidak ada, mahal sini mas. Tak apa, ini kawasan kampung. Kawasan rumah kan juga kan. Kawasan rumah juga. Gula-gula. Tak apalah, ambil lah. Ada lagi. Okay, terima kasih. Balik dulu. Okay, kita dah selesai ambil gambar drone. Itu hari kita buat video tapi tak ada drone. So kali ni kita buat kali ada drone pula. Saja nak ambil view. So alright, okay. So kita nak balik lah. Kawasan sini pagi-pagi memang tenang lah. Orang dia pun friendly. Semua kawasan perumahan kan. Okay guys, itu saja. So kita nak balik lah. Bye bye.